Selamat datang di saluran ini. Sekarang kita akan dah sampai dah masanya kita bermain challenge edition dan tak belah chest ada bernama diamond sword tapi diubah kepada kill evoker. So another one character Soli. Ha, Soli lupa nak letak ya. So cuma play Evil Angker Challenge Edition, fight Evoker, and now I challenge you to fight Evoker and Parkour. Walaupun tak seram, saya tetap ini. Untuk dapatkan dengan challenge tu, tengok saya ada letak barrier untuk tak nak bagi hancur satu. Dia takut. Walaupun dia tak serang, kita kena serang juga. Ini dah lama aku sekolah tu. Hit her when finish. Ya, tetes je lah kan. Hanya seorang sahaja lelaki mungkin. Okay, kita sekarang dah kill. Dan inventory ada 5 emerald. Totem of Undying. Semua dah. Ini Evil Angker. Macam. Try Parkour level. Shut up. Ya. Dia suruh. Ya. Evil Angker shut up. Takut je. Dan you Parkour. Ini adalah Parkour biasa. Sikit saja guys. Next episode. Tidak. Oh. Tu dia guys. Wah terbaru ni. Ini episode 2 to unlock. Sabar dah dulu. Dekat je ni. Episode 2 to unlock untuk buka. Ah. Okay. Aku satu dah. Jagalah. Okay. Guys. Next episode kita akan main parkour sampai ke landasan ya. Kita check guys. Bye-bye.